هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. Tuan dan sekalian, wajib atau tidak wajib tuan ikut mazhab? Saya nak tanya kat sini, siapa dia kat sini yang mazhab Syafi'i 100%? 100% dia mazhab Syafi'i. Ada? Tak ada. Tidak ada. Sebab apa? Sebab kita bayar zakat fitrah pakai duit. Itu bukan mazhab Syafi'i. Bukan mazhab Syafi'i. Kahwin wali fasik, wali fasik, ayah kepada pengantin perempuan tu fasik, dalam mazhab Syafi'i tidak sah pernikahan berwali dengan wali yang fasik. Tidak sah. Dalam mazhab Syafi'i, pendapat yang masyhur, wajib kaum wanita tutup muka. Muka tu wajib tutup walaupun bukan aurat. Itu kaul yang masyhur dalam mazhab Syafi'i. Kita tak ikut kaul yang masyhur dalam mazhab Syafi'i. Kalau saya sebut satu-satu habis tuan-tuan. Tuan-tuan bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tuan-tuan sapu muka. Itu bukan pandangan Imam Syafi'i. Itu pandangan imam lain dalam mazhab Syafi'i. Ha. Kalau tuan-tuan nak dengar lagi, saya takut tuan-tuan marah kat saya lah pula lepas ni. Ha. Tapi itu contoh yang mudah nak tunjuk kepada tuan-tuan. Di kalangan kita malam ni, tidak ada seorang pun yang boleh declare bahawa dia tulen mazhab Syafi'i. Tak ada. Jadi kalau tidak ada seorang pun ikut mazhab Syafi'i, kenapa timbul persoalan kita wajib ikut mazhab? Kita ikut berdasarkan kepada Quran dan hadis. Cumanya kita ikut mazhab kerana itu manhaj, metodologi, kan? Tetapi terpulang kepada kita, kita nak ikut semua ke tak ikut semua ke berdasarkan kepada keyakinan kita. Bila kita belajar dalil, kita tengok ayat Quran macam mana, nas daripada hadis macam mana, maka terpulang kepada kita dengan cara memilih yang mana yang lebih tepat.